Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. PRU15 BN kekal di Parlimen Pekan. Pekan, Barisan Nasional BN mengekalkan kerusi Parlimen Pekan apabila calonnya Datuk Seri SH Muhammad Buzi SH Ali memperoleh majoriti 8,949 undi menewaskan 4 pencabar. SH Muhammad Buzi SH Ali memperoleh 47,418 undi berbanding calon PN Muhammad Fadil Nur Abdul Karim 38,469 undi, calon Pakatan Harapan Muhammad Naim Zainal Abidin 6,316 undi, calon Pejuang Datuk Muhammad Radi Abdul Razak 472 dan calon bebas Datuk Tengku Zainul Hisham Tengku Husin 366 undi. Rekod cemerlang turut dilakar di 3 kerusi DUN di Bebar, Pramujaya dan Cini. Bagi DUN Pramujaya, Datuk Muhammad Nizar Najib memperoleh 19,337 undi menewaskan calon PN Abu Talib Muhammad yang mendapat 11,514 undi, calon PH Tugimon Abdul Hamid 2,511 undi.